kerajaan yang cukup hebat, selepas kerajaan Srivijaya dan Majapahit, dengan nama gelaran yang berbagai sebutan namanya. Inilah kisahnya Kerajaan Tondo. Bismillahirrahmanirrahim. Salam sejahtera, bersua lagi dalam membongkar kisah sejarah. Dan kisah kali ini ialah Empayar Kerajaan Tondo episode pertama. Seperti apakah kisah ini? Mari sama-sama kita saksikan. Kerajaan Tondo, Filipina, Kaharian NG Tondo, Melayu, Kerajaan Tundun, juga disebut sebagai Tondo Dinasti, Tundo, Tundun, Tundok, Tunglio, Lusung, atau kuno Tondo, adalah baru yang terletak di Manila Bay Area, khusus utara Sungai Pasig, di Pulau Luzon. Ia adalah salah satu penempatan yang disebutkan oleh rekod sejarah paling awal Filipina, Laguna Copperplate Inscription, 900C. Wilayahnya membentang dari mulut Sungai Pasig ke kepala suku Kapampangan, hingga ke Luzon selatan ke selatan ke Bicolandia, menjadikannya kerajaan terbesar yang meliputi sebahagian besar Luzon. Sebuah kerajaan India pada abad ke-10, Tondo membina kedudukan pusatnya di sepanjang laluan perdagangan serantau kuno di seluruh kepulauan untuk merangkumi, antara lain, memulakan hubungan diplomatik dan komersial dengan Cina semasa dinasti Ming. Oleh itu, ia menjadi kekuatan yang mapan dalam perdagangan di seluruh Asia Tenggara dan Asia Timur. Kedudukan Tondo di rantau ini semakin memuncak semasa tempoh perdagangan dan pakatan yang berkaitan dengan Sultan Bolkiah Brunei. Dan sekitar tahun 1500, kerajaan mencapai kemuncaknya sebagai kekuatan thalassocratic di bahagian utara kepulauan. Berikutan hubungan dengan Empayar Spanyol bermula pada tahun 1570 dan kekalahan pemerintah tempatan di kawasan Teluk Manila pada tahun 1591, Tondo diperintah dari Manila, benteng Spanyol yang dibina di atas sisa-sisa kota Seludong. Penyerapan kerajaan ke dalam Empayar Spanyol secara berkesan mengakhiri statusnya sebagai kerajaan bebas, dengan ibu kotanya kini wujud sebagai daerah Bandar Manila Moden. Etimologi. Dunia pada tahun 900 Masihi dan lokasi Tondo juga dikenali sebagai Lusung dan jirannya. Banyak teori mengenai asal-usul nama Tondo telah dikemukakan. Artis kebangsaan Filipina Nick Joaquin mencadangkan bahwa ia mungkin merujuk kepada tanah tinggi, Tundo. Ahli bahasa Perancis Jean-Paul Potter, bagaimanapun, mencadangkan bahwa mangrove sungai, Aegiceras corniculatum, yang pada masa itu dipanggil Tundok, tinduk-tindukan, hari ini, adalah asal nama yang paling mungkin. Kawasan teluk di mana Tondo boleh didapati dinamakan Lusong atau Lusung,
Nama yang dipercayai berasal dari perkataan Tagalog untuk mortar kayu besar yang digunakan dalam beras dehusking. Nama ini akhirnya digunakan sebagai nama modern seluruh Pulau Luzon. Pengembangan. Perluasan dinasti Tondo di bawah Raja Alon pada tahun 1200 Masehi. Raja Alon, 1200, Raja Tondo dan anak lakan Timamanukum, memperluas kerajaan Tondo dengan menakluk wilayah jiran seperti Ketua Kapampangan, Kumintang, Batangas, dan Bicol. Beliau digantikan oleh cucunya Raja Gambang. Dinasti Tondo bertahan sehingga akhir abad ke-15, apabila Kesultanan Brunei menakluknya untuk mengukuhkan hubungan perdagangan Cina-Brunei. Nama-nama tempat yang terkenal berubah sepanjang sejarah Tondo di dalam encer modern. Bitukang Men Kutub Alam yang diasaskan oleh Dayang Kalangitan, sekarang dipanggil Santa Cruz, Manila. Sapa sekarang Santa Ana, Manila, juga ibu kota wilayah Namayan. Marikina, Nabotas, Pandu, Pasay. Tagig, di mana BGC berdiri hari ini. Polo sekarang Bandar Valenzuela. Di luar encer modern. Lagawe, Ifugao, Kandaba, Pampanga, Pandu, Paila, Pailah, sekarang Pila, Laguna, disebut dalam LC. Binuangan, Binuangan, kini sebahagian daripada Obando, Bulacan dan San Lorenzo, Norzagaray, Bulacan. Dilencongkan dari LC. Puliran sekarang Pulilan, Bulacan, disebut dalam LC. Kumintang Ilaya, sekarang atau sebahagian wilayah Batangas. Tangway kini dipanggil wilayah Cafi. Morong sekarang wilayah Rizal. Tayaba sekarang wilayah Quezon. Ibalon, yang kini menjadi wilayah Bicol. Rawis penempatan kuno di suatu tempat di kawasan Mt. Mayon, Albay di wilayah Bicol. Disebutkan dalam kisah Daragang Magayon, kawasan ini kini menjadi sebahagian daripada Legazpi, Albay. Pensejarahan inskripsi plat Tembaga Laguna, 900 Masehi. Rujukan pertama kepada Tondo berlaku dalam rekod sejarah tertua Filipina Laguna Copperplate Inscription, LC. Dokumen undang-undang ini ditulis dalam Kawi, dan bermula dari Saka 822, 900 Masehi. Bahagian pertama dokumen itu mengatakan bahwa, pada kesempatan ini, Lady Angkatan, dan abangnya yang namanya Bukah, anak-anak Namwaran yang terhormat, dianugerahkan dokumen pengampunan lengkap dari Raja Tundun, yang diwakili oleh Menteri Tuhan Pailah, Jayadewa. Rupanya, dokumen itu adalah sejenis resit yang mengakui bahwa lelaki bernama Namwaran telah dibersihkan dari hutangnya kepada Raja Tundun, yang dalam ukuran hari ini akan menjadi kira-kira 9,264 gram emas. Artikel itu menyebut bahwa tempat-tempat lain di Filipina dan penguasa mereka, Pailah, Menteri Besar Jayadewa, Puliran Kasumuran, Menteri Besar, Binuangan, tidak dinamakan. Telah dicadangkan bahwa Pailah, Puliran Kasumuran, dan Binuangan adalah Bandar Pailah, Pulilan, dan Binuangan di Bulacan, tetapi juga telah dicadangkan bahwa Pailah merujuk kepada Bandar Pila, Laguna. Penyelidikan linguistik yang lebih baru mengenai tata bahasa Melayu lama dokumen ini mencadangkan istilah Puliran Kasumuran merujuk kepada tasik besar yang kini dikenali sebagai Laguna de Baye, Puliran, memetik akar Kasumuran, jumlah sebagai Melayu lama untuk sumber sumur, mata air atau air tawar. Oleh itu keajumlahan mentakrifkan sumber air. Dalam kes ini tasik air tawar Puliran itu sendiri. Walaupun dokumen itu tidak menggambarkan hubungan tepat Raja Tundun dengan penguasa lain ini, ia sekurang-kurangnya menunjukkan bahwa dia lebih tinggi pangkatnya. Rekod bertulis Cina. Rujukan sejarah seterusnya kepada Tondo kuno boleh didapati dalam Ming Shilu Annals, yang merekodkan ketibaan utusan dari Luzon ke dinasti Ming pada tahun 1373. Penguasa-penguasa beliau,
yang berpusat di ibu kota mereka, Tondo diakui bukan sebagai ketua semata-mata, tetapi sebagai raja pasrah. Rujukan ini meletakkan Tondo ke dalam konteks perdagangan Cina yang lebih besar dengan orang asli Kepulauan Filipina. Teori seperti Wilhelm Solheim's rangkaian perdagangan dan komunikasi maritim Nusantau menunjukkan bahwa hubungan budaya antara apa yang sekarang Cina dan negara-negara Asia Tenggara, termasuk yang sekarang Filipina, bermula dari penduduk tanah-tanah ini. Tetapi bukti arkeologi paling awal perdagangan antara orang asli Filipina dan Cina mengambil bentuk tembikar dan kepingan porselin bertarif dinasti Tang dan Song. Masyarakat dan budaya adalah dipercayai bahwa orang-orang kerajaan Tondo berkaitan dengan Melayu Semenanjung Melayu dan Sumatera. Sejak sekurang-kurangnya abad ketiga, orang-orang Tondo telah mengembangkan budaya yang didominasi masyarakat Hindu dan Buddha. Mereka diperintah oleh Alakan yang tergolong dalam kasta Maharlika, adalah kelas pejuang feudal dalam masyarakat Tagalog kuno di Luzon, Filipina, diterjemahkan dalam bahasa Spanyol sebagai hidalgos, dan bermaksud freeman, libres atau freedman. Mereka tergolong dalam kelas bangsawan rendah yang serupa dengan Timawa orang Visayan. Walau bagaimanapun, dalam bahasa Filipina modern, istilah itu sendiri secara salah bermaksud bangsawan diraja, yang sebenarnya terhad kepada kelas Maginoo keturunan. Struktur sosial. Jenis budaya yang berbeda yang berlaku di Luzon memberikan struktur sosial yang kurang stabil dan lebih kompleks kepada Baranggays Tagalog prakolonial Manila, Pampanga dan Laguna. Menikmati perdagangan yang lebih luas daripada yang ada di Visayas, mempunyai pengaruh hubungan politik Borneo, dan terlibat dalam pertanian beras basah untuk mencari nafkah. Orang Tagalog digambarkan oleh biarawan Augustinian Spanyol Martin de Rada sebagai lebih banyak pedagang daripada pahlawan. Struktur sosial Tagalog yang lebih kompleks kurang stabil semasa ketibaan orang Spanyol karena ia masih dalam proses pembezaan. Seorang imam Jesuit Francisco Colin membuat percubaan untuk memberikan perbandingan perkiraan dengan struktur sosial Visayan pada pertengahan abad ke-17. Istilah datu atau lakan, atau apo merujuk kepada ketua, tetapi kelas bangsawan yang datu milik dikenali sebagai kelas Maginoo. Mana-mana ahli lelaki kelas Maginoo boleh menjadi datu dengan pencapaian pribadi. Istilah Timawa yang merujuk kepada orang bebas mula digunakan dalam struktur sosial Tagalog dalam masa 20 tahun selepas kedatangan orang Spanyol. Walau bagaimanapun, istilah itu digunakan secara tidak betul untuk bekas Alipin, kelas rakyat biasa dan hamba, yang telah melarikan diri dari perhambaan dengan pembayaran, nikmat, atau melarikan diri. Selain itu, Timawa Tagalog tidak mempunyai ketenaran ketenteraan Timawa Visayan. Kelas pejuang yang setara dalam masyarakat Tagalog hanya hadir di Laguna, dan mereka dikenali sebagai kelas Maharlika. Di bahagian bawah hierarki sosial adalah ahli kelas Alipin. Terdapat dua subkelas utama kelas Alipin. Alipin nama Mahai yang memiliki rumah mereka sendiri dan berkhidmat kepada tuan mereka dengan membayar upeti atau bekerja di ladang mereka adalah orang awam dan budak. Sementara Alipin Sagigilid yang tinggal di rumah tuan mereka adalah hamba dan hamba. Kerami. Tondo mempunyai tradisi tembikar yang kaya. Teks Jepun yang menyebut ekspedisi perdagangan ke Pulau Rusun, Luzon, untuk balang rusun dan namban yang sangat berharga berlaku. Teks Jepun sangat spesifik mengenai balang-balang ini yang dibuat dalam bahasa Luzon. Tokiko, sebagai contoh, memanggil balang rusun dan namban, rusan sukuru atau lusung cehei, dalam bahasa Cina, yang bermaksud dibuat di Luzon. Kendi rusun ini, yang mempunyai rokuru, tanda roda, dikatakan lebih berharga daripada emas karena kemampuannya bertindak sebagai tinteh dan meningkatkan proses penapaian.
Balang tanah liat yang digunakan untuk menyimpan teh hijau dan wain beras dengan Jepun berkembang pada abad ke-12, dan tukang tembikar Tagalog, Kapampangan dan Pangasinense tempatan telah menandakan setiap balang dengan huruf baibain yang menunjukkan urn tertentu yang digunakan dan tanur di mana balang itu dihasilkan. Tungku tertentu terkenal daripada yang lain dan harga bergantung pada reputasi tungku. Dari perdagangan yang berkembang pesat ini, balang Burnai Ilocos adalah satu-satunya balang tanah liat besar yang dihasilkan di Luzon hari ini dengan asal-usul dari masa ini. Aktiviti ekonomi. Tepilon Citos, sejenis nagit emas dengan watak baibain MA. Digunakan sebagai salah satu mata wang awal bersama dengan cincin emas. Orang-orang Tondo adalah petani yang baik, mereka hidup melalui pertanian, penanaman padi dan aquakultur, terutamanya di kawasan dataran rendah. Laporan pada zaman Miguel L. Pasterpes de Legazpi menyatakan banyaknya beras, unggas, wain serta sejumlah besar carabaos, rusa, babi hutan dan penternakan kambing di Luzon. Di samping itu, terdapat juga sejumlah besar kapas dan pakaian berwarna, lilin, wain, madu dan kurma yang dihasilkan oleh penduduk asli, beras, kapas, babi, unggas, lilin dan madu berlimpah. Penggunaan sawah di Pila boleh dikesan pada zaman prasejarah, seperti yang dibuktikan dalam nama-nama bandar seperti Pila, Laguna, yang namanya dapat dikesan ke bukit tanah lurus yang membentuk sempadan sawah, atau Pilapil. Budaya itik juga diamalkan oleh penduduk asli, terutamanya di sekitar Patros dan di mana bandar Taguig berdiri hari ini. Ini menyerupai kaedah Cina untuk inkubasi telur buatan dan pengetahuan tentang setiap fasa kehidupan itik. Tradisi ini diteruskan sehingga zaman modern pembuatan balut. Perdagangan untuk Silk Road. Banyak perbandaran barangai, dalam tahap yang berbeza-beza, berada di bawah perundangan de jure salah satu daripada beberapa empayar jiran, di antaranya Srivijaya Melayu, Majapahit Jawa, Poni, Melaka, Chola India, Champa, Burma dan empayar Khmer. Hubungan perdagangan dengan Sumatera, Borneo, Jawa, Semenanjung Melayu, Indochina, Cina, Jepun, India dan Arab. Oleh itu, thalassocracy telah muncul berdasarkan perdagangan antara bangsa. Agama. Agama utama secara meluas adalah Hindu, diikuti oleh Buddha dalam populariti bersama dengan agama rakyat. Pada mulanya kerajaan menghormati pengaruh Buddha Hindu sebagai agama yang dominan. Pengembangan Buddha di seluruh Asia. Agama Buddha secara meluas diamalkan melalui Tondo, Vajrayana, Theravada dan Mahayana Buddhisme, membuat jalan masuk ke Filipina apabila empayar Srivijaya di Indonesia dan Malaysia hari ini mendapat perhatian. Ini adalah tempoh antara abad ke-7 hingga abad ke-13. Kemudian, pada ketibaan pedagang Cina dan India antara abad ke-10 membawa pengetahuan Buddha serta ikonografi Buddha. Patung dan artifak Buddha dari zaman ini adalah bukti pengaruh yang dimiliki oleh agama Buddha di kalangan orang-orang di Filipina. Waisaka atau Vesak adalah nama Buddha bulan ini walaupun kini disingkat menjadi satu hari yang merayakan hari lahir dan pencerahan Buddha. Vesak atau Vesaha, dalam bahasa Pali, adalah bulan paling suci dalam kalender Buddha dan biasanya merupakan masa apabila hutang diampuni dan perayaan diadakan. Swasti juga merupakan ucapan Sanskrit Buddha yang sangat tradisional, mirip dengan Thai modern, Sawasde. Oleh itu, prasasti Plat Tembaga Laguna menunjukkan bahwa kawasan yang disebutkan Pampanga, Tondo dan Bulacan telah mengamalkan agama Buddha. Dengan kedatangan penjajahan Spanyol pada abad ke-16, Filipina menjadi jajahan tertutup dan hubungan budaya dengan negara-negara Asia Tenggara yang lain dibatasi.
Agama rakyat diamalkan koleksi kepercayaan dan adat budaya yang berlabuh lebih kurang dalam idea bahwa dunia didiami oleh roh dan entiti gaib, baik dan buruk, dan penghormatan itu mesti diberikan kepada mereka melalui ibadat. Roh-roh alam ini dikenali sebagai Dewatas, berkaitan dengan Devatas Hindu. Hindu adalah amalan yang dibawa oleh pedagang Hindu Tamil, Gujarati dan Indonesia melalui pelabuhan pulau-pulau Melayu Indonesia. Tiba di Kepulauan Filipina pada milenium pertama, melalui kerajaan Indonesia Srivijaya diikuti oleh Majapahit. Artifak yang ditemui pada tahun 1989 inskripsi Tembaga Laguna oleh para sarjana. Ia adalah dokumen bertulis tertua yang diketahui di Filipina, bertarikh dari abad ke-9 Masehi, dan telah diuraikan pada tahun 1992 oleh ahli antropologi Belanda Anton Postma. Prasasti Tembaga menunjukkan hubungan ekonomi dan budaya antara orang Tagalog Filipina dengan Kerajaan Medang Jawa, Empire Srivijaya, dan Kerajaan Hindu-Buddha India. Agama Hindu di negara ini menurun apabila Islam diperkenalkan oleh pedagang dari Arab yang kemudiannya diikuti oleh agama Kristian dari Spanyol. Ini adalah bidang penyelidikan yang aktif karena sedikit yang diketahui mengenai skala dan kedalaman sejarah Filipina dari milenium pertama dan sebelumnya. Dokumen itu menyatakan bahwa ia membebaskan pembawa, anak-anak Namwaran, dari hutang emas berjumlah 1 kati dan 8 suarnas, 865 gram. Kekuasaan Majapahit. Pada pertengahan abad ke-14, Empire Majapahit menyebut dalam manuskripnya Nagara Kretagama, yang ditulis oleh Prapanca pada tahun 1365 bahwa kawasan Selurong, istilah Majapahit untuk Luzon atau Maynila, dan Solot, Sulu, adalah sebahagian daripada Empire. Sifat sebenar pengaruh Majapahit ini masih menjadi subjek kajian. Seperti yang ditunjukkan oleh kekangan geografi, logistik dan politik pada zaman itu, bahwa bukannya penjajahan konvensional, Majapahit hanya boleh menggunakan kedaulatan upacara yang minimum dan hanya menuntut monopoli perdagangan anak sungai. Kemungkinan besar armada Majapahit jarang berlayar ke wilayah pinggirannya sejauh utara Luzon. Selalunya Majapahit meninggalkan politik dari wilayah terjangnya utuh, tanpa integrasi pentadbiran yang lebih lanjut. Hakikat sama ada Tondo adalah negeri tributari Majapahit atau tidak, masih menjadi subjek perdebatan. Mereka yang meragui kesahihan Nagara Kretagama, menunjukkan bahwa manuskrip itu disusun sebagai eulogi untuk Maharaja mereka Hayam Wuruk, oleh itu tidak bertanggung jawab sebagai sumber sejarah. Sama ada pertempuran sebenar antara pasukan Tondo dan Majapahit pernah berlaku atau hanya spekulasi, masih menjadi subjek perdebatan, karena kekurangan rekod dan bukti sejarah. Walau bagaimanapun, laporan pertembungan antara pasukan tentara Laut Sulu dan Majapahit direkodkan, apabila Lanun yang berasal dari Sulu menyerang Baruni, Brunei, yang merupakan vasal Majapahit, dan kemudiannya ditolak oleh pasukan Majapahit. Sumber Cina menyebut bahwa pada tahun 1369, Lanun Sulus menyerang Poni, Brunei, merampas harta dan emas. Sebuah armada dari Majapahit berjaya mengusir Sulus, tetapi Poni ditinggalkan lebih lemah selepas serangan itu.